Assalamualaikum and good day ya. Okay, tak tahulah pagi ke apa. Okay, so video ni adalah untuk video response untuk tutorial 2 di TWQ 3423 Construction Law. Okay, nama saya Muhammad Misha. Okay, so ini adalah dia punya soalan. Okay, dia ada 10 soalan tapi saya hanya perlu jawab 2 soalan daripada 10 soalan ni. Itu arahan dia. So soalan yang saya pilih adalah nombor 1 dan nombor 2. Nombor 1 adalah what is the difference between the terms practical completion, substantial completion, sectional completion and partial possession. Mari kita tengok satu persatu. And then nombor 2 adalah under the public work department PWD forms, how does the superintendent officer SO decide that the works have reached completion? Can the contractor validly challenge the SO certification based on the existing provisions? Advice. Okay, so we move on to question 1. The difference between terms. Okay, so first terms adalah practical completion. Okay, practical completion dalam PWD di clause 39, dalam PEM dia clause 15, CIDB clause 22.2. Okay, dia pendek kata yang mana in the opinion of the architect, employer can have full use of the works for their intended purposes. So practical completion ni sebenarnya kira macam bangunan tu kontraktor rasa dia dah siap. Bangunan tu dia dah siap, dah boleh digunakan. So bila kontraktor dia dah siap, dia akan bagi tahu SO ataupun arkitek ataupun pihak yang lebih atas lah, owner kepada bangunan tu, yang mana menyatakan bangunan tu dah siap. So bila dia dah bagi tahu SO ataupun orang yang lebih atas, diorang akan buat satu test ataupun exam kepada bangunan tu. Dia akan tengok bangunan ni betul ke dia dah siap, betul ke dah boleh digunakan. Okay, so bila dia dah lepas test tu, diorang akan keluarkan CPC. Okay, by the time CPC tu keluar, by the time CPC tu, kontraktor tu dapat CPC, DLP ataupun Defects Liability Period akan bermula. So DLP ni adalah fasa yang mana kontraktor akan betulkan semua defects yang berlaku dekat bangunan. Dia practical tu memang macam dia dah siap, tapi mesti akan ada beberapa kerosakan sikit lah. So defects DLP ni dia akan betulkan dalam masa tempoh DLP ni, dia akan betulkan semua kerosakan tu. So dia ada tempoh dia, dan sebelum DLP tu dia pihak atasan dia akan ada masa untuk listkan semua defects yang terdapat kat bangunan tu. Okay, so kita akan move on kepada substantial completion. Okay, substantial completion adalah refers to when the building can be used for its intended purpose, even if it is not considered absolutely complete. Okay, so yang ni dia lebih kurang tadi, tapi dia ibarat macam practical completion ni, dia punya peratusan, kata orang tu peratusan complete tu memang lebih tinggi lah. Kata orang tu hampir 100%. Lepas tu mungkin tanya kenapa tak 100%? Sebab defects tu sendiri akan kurangkan percentage of practical completion tu. Tapi kita kata orang tu dia akan masuk kepada yang persen yang tak complete tu, dia akan masuk DLP lah. So substantial ni lebih kepada bila benda tu macam lagi bawah lagi sikit daripada practical, tapi benda tu boleh digunakan, cuma dia punya percentage lagi besar. Lebih kurang macam itulah. Lepas tu sectional completion adalah PWD clause 41, PEM clause 21.2, CIDB clause 22, where different times or dates for sections of the works. So sectional completion ni senang cerita macam satu projek tu dia ada masa ataupun tarikh siap yang berbeza. So contoh macam satu projek tu dia ada 3 bangunan. So dalam satu site projek tu ada 3 bangunan, which is bangunan A, bangunan B dan bangunan C. So dalam 3 bangunan ni, bangunan B adalah main building. So setiap bangunan dia ada tarikh yang berbeza. Okay, main building, lepas tu B tadi main building, and then A dengan C tu mungkin dia adalah kata orang tu punya side building lah, kira macam building lebih kecil, ataupun bukan main building lah. Lepas tu sekarang ni mungkin SO ataupun klien tu dia nak B ni siap dulu. So bila dia nak B ni siap dulu, so mungkin dia akan fokus kepada bangunan B lah. So B ni dia akan ada tarikh yang lebih cepat daripada bangunan A dengan bangunan C kan. Lepas tu daripada B mungkin dia nak bangunan B, bila bangunan B dah siap, dia cakap mungkin kita perlukan A pula
N. Perlukan A dulu daripada C. So sekarang ni susunan jadi jadi B, bangunan A, bangunan C. Sebab B adalah main building, and then A dengan C tu ada side building. So B kena siap dulu daripada A dengan C. So dia ada tarikh yang berbeza. So kadang-kadang section completion ni pun dia boleh jadi yang mana kontraktor tu dia hire kontraktor yang berbeza-beza untuk setiap bangunan tu, setiap section of the work lah. Kadang-kadang dia boleh jadi satu je kontraktor dia. Dan dia punya kontrak dia ada setengahnya selalunya lah dia jadi kontrak yang berbeza. Sebab apa? Sebab yalah bila kontraktor berbeza, dia punya date pun berbeza, so kontrak pun kena berbeza. Macam itu. So kita akan move on kepada partial possession. Partial possession adalah PWD clause 42, PAM clause 16, CIDB clause 23, with the consent of the contractor shall take possession of and occupy any part or parts of the same. Okay, so partial possession ni dia effect daripada sectional completion. Tadi sectional completion adalah tarikh berbeza setiap tu. So bila benda tu dah siap, ataupun mungkin macam satu projek tu macam tadi ada beberapa bangunan, lepas tu satu bangunan tu dah siap, and then klien betul-betul nak pakai cepat ni bangunan ni. So dia pun macam nak duduk, nak possess lah benda tu, nak possession, dia nak ambil setengah benda yang dah siap. So dia pun nak buat partial possession, tapi dia nak, in order untuk dia nak pakai bangunan tu, dia kena consent, kena ambil consent ataupun kena cakap dengan kontraktor yang mana dia nak ambil possession dekat bahagian yang dia nak ambil tu. Kenapa? Sebab site tu still under, kata orang tu, tanggungjawab kontraktor. So kalau katakan apa-apa jadi dekat orang yang occupy bangunan tu, kontraktor akan dipersalahkan. So sekarang ni bila dia bagi tahu kontraktor, kontraktor akan susun balik lah macam mana jalan masuk semua tu. So dia kena ada concern of the contractor. So kita akan pergi ke related cases untuk practical completion. So case dia adalah Kerajaan Malaysia v Global Upline Sdn Bhd 2017. And then KM tu adalah Kerajaan Malaysia. So KM appoint GUSB to execute the development works of an international airport in Kota Kinabalu. The works divided into 3 sections. GUSB has completed the works by 98.81 and requested to release 50% of performance bond. KM refused and said work done by GUSB were not in accordance to the project director's satisfaction. The court held the completion works by GUSB was reasonable and fair, hence GUSB had achieved the practical completion. Nevertheless, the Court of Appeal found that the supplementary COC agreed by both parties outlined the practical completion meant that the works must be fully completed. Hence, KM can issue the certificate of completion and release the performance bonds. So, macam cerita macam ni. KM ni, Malaysia, dia hire satu company ni untuk buat kerja dekat International Airport, dekat KK. And then airport tu, dia ada 3 sections. Okay, dah 3 sections. And then GUSB ni pula, dia dah siap kerja dia sebanyak 98.81%. So bila dia dah tengok tu, dia cakap, oh benda ni, oh boleh ni kita apply untuk CPC dengan untuk lepaskan 50% daripada performance bond. Sebab dia rasa kerja yang dia buat tu, dia dah substantial completion lah. Sampai satu tahap yang mana kata orang tu boleh untuk request CPC. And then, tapi Malaysia refuse. Lepas tu dia cakap yang mana kerja yang GUSB ni buat tak meet requirement ataupun tak memuaskan director project director tu. So macam benda tu tak cukup lah, kata orang, tak lepas lagi dia punya expectation ataupun satisfaction. And then tapi mahkamah cakap yang mana kerja yang GUSB buat tu sebenarnya dah cukup lah, kata orang reasonable lah. And fair, hence GUSB had achieved the practical completion. So tak nak yang mana Malaysia kena keluarkan CPC juga bagi kepada GUSB. So nevertheless, and then mahkamah dia dapat tahu yang mana COC agreed by both parties outline the practical completion meant that the works must be fully completed. So sekarang ni mungkin mahkamah jumpa yang mana ada terms ataupun COC agreed tu dia ada perubahan kepada benda tu, jadinya benda tu dah jadi
agak lain lah kepada in this particular case. So, kerajaan Malaysia kenalah isukan CPC dengan riliskan performance bond. Okay, so kita akan teruskan kepada soalan nombor 2, iaitu under the Public Works Department PWD forms, how does the Superintendent Officer SO decide that the works have reached completion? Can the contractor validly challenge the SO certification based on existing provision? Okay, so macam mana SO tu decide yang mana kerja tu dah complete? Okay, so ni adalah PWD clause 39.5. Okay, 39.5 cakap the work shall not be regarded as practically complete unless it has fulfilled the following. A. The works have been completed in accordance with the terms and conditions of this contract. B. The government can have full, proper and beneficial use of the works for their intended purpose, notwithstanding that there may be works of a very minor defects provided that such works do not prevent or diminish the full, proper and beneficial use as aforesaid. C. The works have passed any commissioning tests required in the contract document. D. The work shall be made available to the government in a condition fit for occupation. And E. All the essential services including access roads, landscape, car parks, drains, sanitary, water and electricity installation, fire hydrant, sewerage and refuse disposal equipment and fire lifts specified in this contract. So ini adalah kata orang tu yang mana dia cakap kat sini kalau macam kerja ataupun projek tu tak memenuhi syarat-syarat ni, maksudnya benda tu tak siap. So kalau katakanlah projek ataupun kerja tu memenuhi semua syarat-syarat ni, maksudnya projek tu dah siap lah. So macam mana SO nak tentukan projek tu dah siap, dia kena refer kepada PWD clause 39.5 dan tengok macam adakah kerja ataupun projek tu memenuhi segala benda ni. Daripada A, B, C dan E. Okay, so untuk soalan yang kedua, can the contractor validly challenge the SO certification based on existing provisions? So adakah kontraktor boleh challenge ataupun kata orang tu macam bila SO dah keluarkan CPC, lepas tu cakap dia nak challenge, and for some reason dia nak challenge CPC tu. Mungkin lah dalam masa, mungkin sebab sebelum CPC tu dikeluarkan, macam kita tengok test. So maksudnya yang kita tengok 39.5 C, the works have passed any commissioning test required in the contract document. So maksudnya sebelum CPC dikeluarkan, kita akan jalankan test kepada kerja ataupun bangunan tu, tengok sama ada dia lepas atau tak. Kalau dia lepas, katakan dia lepas test yang kita jalankan tu, maksudnya benda tu dah complete lah. Tapi mungkin for some reason kontraktor ni dia cakap ada sebab dia lah kenapa dia nak lawan balik. Saya pelik kenapa nak lawan balik, tapi boleh kot kalau katakan dia. Tapi kalau katakan ada apa-apa kerosakan, sebenarnya boleh je bawa benda tu ke DLP. Sebab selepas DLP, lepas je kontrak tu terima CPC, dia akan terus, DLP tu akan terus jalan. So dalam tempoh DLP tu, dia kena betulkan lah apa segala kesilapan yang dia buat kat situ. So itulah dia. Okay, so lepas tu ni adalah PWD clause 32, effect of SO certificates. No certificate of the SO under any provision of this contract shall be considered as conclusive evidence as to the sufficiency of any work, materials or goods to which it relates, nor shall it relieve the contractor from his liability to amend and make good all defects, imperfections, shrinkage, or any other faults whatsoever as provided by the contract. In any case, no certificate of the SO shall be final and binding in any dispute between the government and the contractor if the dispute is brought whether before an arbitrator or in the courts. So maksudnya sertifikat daripada SO tu bukanlah final. So maksudnya mungkin kita boleh, SO boleh tarik balik atau mungkin kita boleh kemukakan something lah based on SO certificate macam case tadi tu. So itu saja daripada saya. Terima kasih.